Tahukah anda bahawa nama Selangor mungkin berasal daripada nama seekor burung kecil bernama selangau? Menurut cerita orang-orang lama, burung selangau sering ditemui di tebing sungai dan paya-paya di kawasan barat semenanjung Tanah Melayu. Bunyi ciapan burung ini sangat unik dan kuat, seolah-olah memanggil, "Selangau! Selangau!" hingga menjadi sebutan masyarakat setempat. Disebabkan burung ini sering muncul di kawasan yang kini dikenali sebagai Selangor, maka kawasan itu pun diberi nama bersempena dengan burung tersebut. Dalam versi lain pula, nama Selangor mungkin berasal daripada sebutan awal sarang ungau yang bermaksud tempat tinggal burung selangau. Lama-kelamaan, sebutan itu berubah mengikut loghat tempatan dan akhirnya dikenali sebagai Selangor. Meskipun asal-usul nama ini tidak dapat dibuktikan secara rasmi, namun ia tetap menjadi kisah yang menarik dalam warisan lisan negeri Selangor. Hari ini, Selangor merupakan negeri yang paling maju di Malaysia, namun kisah seekor burung kecil tetap menjadi sebahagian daripada identiti sejarahnya. Dari ciapan seekor burung di pinggir sungai, lahirlah sebuah negeri yang gah di mata dunia. Inilah kisah asal-usul nama Selangor, ringkas, unik, dan penuh dengan unsur alam semula jadi serta budaya Melayu lama.